Okey, jangan lupa subscribe, like dan share, okey. Petani abang ada nak tunjuk motor buka ceruk. Okey. Ada dua buah belakang rusa warna kuning tu. Kita tengok depan dulu. Nombor body dia 14 kalau tak silap. Kita tengok cara dia main gelombang di Kuala Terengganu dengan Kuala Nerus antara muka kepala. Kita tengok ni pun ada dosa slow 14.74. Exo dia smooth je, slow je bunyi. Sebab dia layang je. Tu ada sikit gelombang. Orang kata dirasai gelombang tu. Orang belakang tu relax je. Okey, petani abang ada nak tunjuk motor bukan ceruk Jawa dengan buk-buk api suang je. Okay, ni motor ibu, motor Jawa 79 dengan buk biru tu, buk api suang je. Waktu dia ada sebuah lagi ataupun dua buah lagi lah. Dia biasanya dalam 3 buah ataupun 4 buah sekali topik. Okay, macam hot ni buk warna kotak dia tu warna hijau ni, ni buk Terengganu.
Kalau kotak warna merah, buk daripada Kelantan. Kalau kotak dia warna kuning, buk dia warna negeri Pahang. Kalau kotak warna biru, negeri Johor. Tu lah beza color-color untuk setiap buk nelayan di negeri masing-masing lah. Di Pantai Timur, Selatan, tu dia ada beza dia belaka. Ni kita santai-santai di muka Kuala, kita tengok bubuk nelayan hok lalu di muka Kuala. Santai-santai petang je, healing je ni. Pelang ada sibuk lalu. Ini motor buka jeruk ataupun muka jeruk, orang panggil muka jeruk ataupun muka jeruk lah, sama je, cuma bahasa tu lain sikit lah, ayat dia tu lain sikit lah. Sama macam tadi kot, tadi pun muka muka jeruk juga. Nampak sangat repang. Banyak kot boleh.
Bot ni nombor plate body, ni nombor body je 24. Tu kat situ. TRF 10 2 28 29 29. Ini motor kat ceruk ambil kabur belakang tadi. TRS 1086. Jadi slow. Allah Akbar. Ada gelombang itu. Takut ke kita? Kita ni orang mabuk dah. Untuk dia tekan, dia terbalik minyak. Dia naik balik minyak dia. Dia tekan balik.